Yeah. 7, 2, 7, 8. 7, 8. 7, 8. 7, 8. 7, 8. 7, 8. 7, 8. 7, 8. 7, 8. 7, 8. 7, 8. 7, 8. 7, 8. 7, 8. 7, 8. 7, 8. 7, 8. 7, 8. 7, 8. 7, 8. 7, 8. 7, 8. 7, 8. 7, 8. 7, 8. 7, 8. 7, 8. 7, 8. 7, 8. 7, 8. 7, 8. 7, 8. 7, 8. 7, 8. 7, 8. 7, 8. 7, 8. 7, 8. 7, 8. 7, 8. 7, 8. 7, 8. 7, 8. 7, 8. 7, 8. 7, 8. 7, 8. 7, 8. 7, 8. 7, 8. 7, 8. 7, 8. 7, 8. 7, 8. 7, 8. 7, 8. 7, 8. 7, 8. 7, 8. 7, 8. 7, 8.
Thank you.